Hi everyone, it's Farah here. Okay, hari ni punya vlog lain sikit. Farah nak tunjuk dekat you all apa jadi bila kita overmix kita punya adunan muffin. Selalunya kan Farah akan bake and tunjuk hasil yang macam oh dah jadi, sedap kan. Tapi hari ni Farah nak tunjuk dekat you all, kalau you all buat kesilapan time baking ni, apa efek dia akan jadi dekat kita punya hasil. Okay, so kadang-kadang kita ni terlalu semangat sangat nak mix kita punya batter tu, nampak macam dah cantik kan, lepas tu duk kacau lagi, end up rosak semua kita punya hasil tu. Tapi dengan belajar this kesilapan, insyaAllah korang akan bake dengan lagi better. And lepas ni bila nak buat muffin tu, korang akan beringat. Okay, so jom Farah share apa jadi bila kita overmix kita punya muffin batter. Okay, mula-mula Farah letak bahan macam biasa, telur, susu, and then Farah letakkan minyak. Okay, tapi part mana yang jadi overmix tu, Farah gunakan electric hand mixer. Okay, bukannya tak boleh guna, boleh. Tapi bila korang nak guna electric mixer macam ni, korang kena tahulah, kena pandai control. Maksudnya tak boleh kacau lama-lama. Ni aku ni seronok kacau tengok sampai berbuih adunan tu. Okay, and then letak gula pula. Okay, sepatutnya kalau dalam muffin you asingkan bahan basah satu mangkuk, bahan kering satu mangkuk. So nanti you satukan je dua bahan ni. So senanglah, kuranglah you punya mixing tu. Okay, so selalunya Farah akan buat cara yang sebetulnya, telur, susu dengan minyak tadi tu Farah akan kacau light-light je pakai garfu je. Okay, bila nak masuk tepung pula, okay, you all tengok dalam video ni, Farah tak ayak pun tepung ni. Farah masukkan macam tu je. So, bila kita masukkan tepung macam tu je tanpa diayak, dia akan jadi berketul lah batter kita tu. So, bila batter kita berketul, apa kita buat? Kita akan teruskan kacau, gaul dia sampai ketulan tu hilang, betul tak? So, that's what happened dekat sini, nampak tak? Farah keep on mixing sampailah Farah punya ketulan tu hilang. Kan, nampak memanglah cantik batter ni sekarang, nampak smooth je kan. Kau tunggu nanti tengok hasil dia apa jadi. Okay, so now kita bake je macam biasa, 180 darjah Celsius dalam masa lebih kurang 35 minit. And tengok tu, nampak sangat muffin ni kering. Lepas tu dia merekah tu memang tak cantik lah. Tak ada rupa muffin pun sebenarnya. Okay, sekarang ni kita tengok dekat bahagian dalam dia. Walaupun nampak cantik chocolate chip semua kat atas kan, tapi bahagian dalam dia nampak tak, keras, liat. Tak masak pun dalam tu sebenarnya. Macam getah, keras. Kalau baling dinding ni tak tahulah apa jadi. Okay, so nampak tak bila you overmix muffin you, apa jadi? Ni lah jadi dia tuan-tuan puan-puan. So okay guys, itulah tadi video. And itulah yang terjadi bila kita overmix muffin batter kita. Nampak tak dalam dia tekstur macam tak masak. Lepas tu macam bergetah, keras. Itu kalau baling dinding tu, Farah rasa tak pecah pun muffin tu. Tapi nampak cantik kan? Ada chocolate chip, ada blueberry, tapi sebenarnya dalam dia, ya Allah, musnah guys. And tengok, dekat belakang ni pun dia macam ada hollow, dia macam berlubang kan kat sini. So itu adalah antara tanda-tanda lah kita punya muffin ni tak jadi. So Farah harap dengan video ni you all dapat belajar something yang valuable. So lepas ni bila nak buat muffin ke, nak buat cake ke, nak buat biskut ke, nak buat apa-apa je, beringat-ingatlah time kita nak mix tu. Kadang-kadang
Kalau pakai electric mixer, pakai mixer yang besar macam ni kan, kita duk biar je mixer tu jalan kan, kita dah pergi buat kerja lain apa semua. Kalau boleh jangan buat macam tu, okay? Make sure kita fokus and settlekan dulu. Dah masuk oven, bila dah masuk oven ada timer, so barulah kita buat kerja lain. Itu sahaja daripada Farah. I'm Farah Suji and I'll see you guys on the next video.